memang kalau dana asing masuk ke negara kita, memang isu perkara yang baik sebab melalu bentuk pelaburan asing. Tapi dan kita pun tahu dana asing juga ada digunakan untuk tujuan pembangunan insan di bawah United Nations dan sebagainya. Tapi segala aktiviti yang dibawa melalui pelaburan, melalui apa ni, bangsa-bangsa bersatu, ini dipantau dan dipastikan ia mengikut undang-undang dan serta budaya negara kita. Tapi dalam isu yang hangat diperkatakan hari ini ialah tentang wang yang masuk ke negara kita yang tidak dipantau dan digunakan untuk isu-isu kepentingan pihak-pihak tertentu. Dan bagi saya, saya rasa bank negara patut main peranan yang lebih hebat sebab kita bimbang. Kita ada akta iaitu Anti Money Laundering and Anti Terrorism Financing Act ataupun kita panggil AMLATFA. Dan kita takut kalau wang ini melalui dana asing masuk ke negara kita tanpa diawasi, tanpa dipantau. Bukan hanya dia jadi masalah, tapi takut mungkin dia masuk melalui yang boleh mengganggu-gugat keselamatan negara kita. Oleh sebab itu, kalau kita lihat akta dulu AMLA dikaitkan juga dengan anti-terrorism. Dan kita bimbang kalau wang masuk melalui pihak-pihak tertentu tanpa dipantau dan dibiarkan begitu saja, ini akan mengganggu-gugat keselamatan negara. Saya minta bank negara pantau sebab kalau mereka tidak tahu bahawa benda ini berlaku, saya rasa kerajaan harus beri satu tumpuan yang lebih mendalam. Sebab bagi saya ini penting, kita tidak mahu pihak-pihak tertentu mengganggu-gugat kedudukan keselamatan negara kita. Dan isu ini bukan isu politik. Dan kita lihat baru ini Profesor Ku Kee Kim sendiri pun telah menanya dari tanda soal dan minta supaya khususnya bank negara mengenal pasti di mana dana ini datang dari mana. Dan kita tidak mahu pihak-pihak tertentu atas nama politik menggunakan isu ini untuk menggugat kedudukan keselamatan negara kita. Jadi bagi saya, kalau bank negara tidak boleh pantau, mungkin kerajaan harus tubuh satu data kuasa khas untuk sebenar-benar memantau dan juga mengimplementasikan AMLATFA atau Anti Money Laundering and Anti Terrorism Financing Act. Sebab bagi saya, kalau yang tidak setuju tentang keselamatan negara, hanya pengkhianat negara saja yang tidak akan setuju untuk menjaga keselamatan negara. Bagi saya, keselamatan negara lebih penting daripada apa saja pun. Dan dalam artikel yang ditulis oleh Profesor Ku Kee Kim, kita nampak jelas. Kita nampak negara-negara yang terlibat dalam tergugatnya keselamatan mereka, khususnya negara seperti Libya, Egypt dan sebagainya. Kita tahu dana asing yang masuk ke negara-negara itu. Dan kita tidak mahu Malaysia datang ataupun jadi seperti negara-negara yang telah melalui proses itu. Bagi saya, kalau orang yang menentang pemantauan AMLATFA ini, bagi saya adalah pengkhianat. Undang-undang yang ada adalah, seperti saya kata, undang-undang under AMLATFA. Sebab bagi saya, bank negara harus pantau. Dan kita tidak boleh menganggap bahawa dana yang masuk itu adalah dana untuk tujuan-tujuan tertentu. Kita kena pasti
dana yang masuk ni dana asing. Memang kita seperti saya kata tadi, kita bersyukur sebab dana asing datang melalui pelaburan dan sebagainya. Dan juga dana asing yang melalui sanction funds from United Nations yang bantu tentang isu-isu seperti apa ni, pembangunan insan dan sebagainya. Itu saya tak nafi. Tapi bila dana masuk untuk cari masalah dengan kerajaan, dia akan suka tak suka melibatkan dana asing yang datang ke negara ini membantu pihak-pihak tertentu yang nak menggulingkan kerajaan. Ini yang kita bimbang. Dan bagi saya, kalau satu insan di negara kita sanggup menerima dana asing untuk menggulingkan dan mengganggu-gugat keselamatan negara, bagi saya mereka ini pengkhianat kepada negara kita. Dan kita tidak boleh terima orang seperti begini, malah tindakan tegas patut diambil. Dan seperti yang saya katakan tadi, kalau bank negara tak mampu nak mengawal apa ni undang-undang ini, kerajaan harus bagi satu satu consideration yang bagi saya penting untuk menubuh satu jawatan kuasa untuk bantau. Sebab bagi saya cukup bahaya. Dan kita tidak boleh anggap benda ini benda yang ringan ataupun benda yang boleh kita, ya, dia terpulang oleh kerajaan. Tapi yang lebih, apa yang saya tekankan ialah kerajaan mesti mengakui dan terima bahawa kalau bank negara tak faham, tak tahu bahawa wang-wang ini sedang masuk dan digunakan untuk kabar-kabar tertentu yang seperti saya kata tadi akan boleh mengagatkan keselamatan, dan bagi saya jawatan kuasa ke Suruhanjaya ke terpulang, tapi mesti ada. Jangan kita anggap bahawa perkara ini tidak penting. Dan saya pun tertanya-tanya, macam ketua pembangkang boleh naik kapal terbang jet eksekutif dengan dana begitu banyak, wang tu datang dari mana? Dia kata ditajak, ada yang kata sewa. Oleh sebab perkara ini bagi saya, kepada rakyat mesti tahu. Dan kita tidak mahu satu manusia yang bertujuan nak memporak-perandakan negara kita sebab dia nak jadi Perdana Menteri, sanggup terima wang daripada luar negara, dana asing, nak menggulingkan kerajaan supaya dia boleh jadi Perdana Menteri. Ini akan, saya rasa dari segi aspek keseluruhan, akan jadi masalah kepada keselamatan negara kita.